Kezaliman Amerika Syarikat ke atas Iraq. Mac lalu, genap 18 tahun Amerika Syarikat menakluk Iraq di bawah pimpinan George William Bush dengan alasan memiliki senjata pemusnah dan hubungan Saddam Hussein dengan Al-Qaeda. Kedua-dua alasan ini terbukti bohong, terutamanya senjata pemusnah, apabila tiada satu pun senjata yang dikatakan tersebut dijumpai sepanjang tempoh pencarian di Iraq, baik oleh PBB maupun International Atomic Energy Agency (IAEA). Laporan akhbar The Guardian pada 7 Oktober 2004 telah menyatakan bahawa sepanjang 2 tahun pencarian yang membabitkan lebih 1,625 anggota pelbagai agensi di bawah PBB dan kerajaan Amerika Syarikat yang menelan belanja sebanyak $1 bilion pada akhir penyiasatan tersebut, dengan jelas menyatakan bahawa tidak terdapat bukti kukuh yang Saddam Hussein maupun Iraq mempunyai senjata pemusnah. Akibat daripada laporan Badan Perisikan Amerika Syarikat yang menyatakan Saddam Hussein dan Iraq mempunyai dan memiliki keupayaan untuk menghasilkan senjata pemusnah, terutamanya senjata biologi, Amerika Syarikat, Britain dan sekutu-sekutu mereka tanpa mandat Majlis Keselamatan PBB dan PBB sendiri bertindak secara unilateral membelakangkan dunia lalu menyerang Iraq. Peperangan tersebut telah mengorbankan lebih dari 500,000 rakyat Iraq dan hampir 4,500 orang tentera Amerika Syarikat. Namun, jika dicampurkan dengan tentera pelbagai negara yang berkhidmat di Iraq sama ada ketika peperangan maupun selepasnya, jumlah keseluruhan anggota tentera pelbagai negara termasuk Amerika Syarikat yang terbunuh mencecah 5,000 orang. Kesan daripada peperangan tersebut boleh dilihat sehingga ke hari ini. Kebanyakan daerah maupun bandar yang menerima kesan teruk daripada peperangan tersebut tidak mampu bangkit sama sekali. Kebanyakan tempat masih tidak memiliki kemudahan asas yang sempurna seperti elektrik, air yang bersih dan terawat, serta banyak lagi kemudahan asas yang tidak tercapai oleh kebanyakan rakyat Iraq. Runtuhan bangunan masih lagi kelihatan di banyak tempat di Iraq. Ekonominya masih lagi lemah dan banyak bergantung kepada bantuan asing. Tambahan, saat ini dalam keadaan pasaran minyak dan gas tidak menentu, ia akan tentu lebih memburukkan keadaan di Iraq dan tentunya banyak bergantung kepada hasil minyak dan gas sebagai sumber pendapatan. Namun, alasan sebenar penaklukan Amerika Syarikat ke atas Iraq adalah untuk menjaga keselamatan rejim Israel dan mengawal pengaruh Iran di Timur Tengah. Rejim Israel adalah ibu kepada segala kejahatan dan peperangan, baik dengan rejim Israel sendiri atau Amerika Syarikat maupun sesama negara Islam. Mana-mana negara yang dilihat mengancam keselamatan maupun kekuatan rejim Israel akan dianggap musuh oleh Amerika Syarikat dan sekutunya. Dunia Islam masih lagi tidak sedar bahawa betapa bahayanya rejim Israel terhadap keselamatan maupun keutuhan perpaduan dunia Islam. Sejak jatuhnya Palestin ke tangan rejim Israel pada Perang Arab-Israel pada tahun 1948, sedikit demi sedikit tanah Palestin dijajah hingga seperti yang dilihat hari ini.
Dalam pada itu, keutuhan dan perpaduan umat Islam serta dunia Islam terutamanya di Timur Tengah yang dahulunya kukuh, kini sudah retak menanti belah. Dahulunya, majoriti negara-negara Arab di Timur Tengah berdiri teguh dan menyokong kuat perjuangan rakyat Palestin. Namun, lama-kelamaan perjuangan tersebut kian pudar. Malah hari ini kelihatan secara jelas beberapa negara Arab di Timur Tengah mula berbaik-baik dengan rejim Israel. Ini adalah kerana pengaruh rejim Israel melalui Amerika Syarikat mula menular di kalangan negara-negara Arab. Iraq sebelum penaklukan Amerika Syarikat adalah sebuah negara yang mempunyai majoriti pengikut Sunni dan diikuti oleh pengikut Syiah khususnya. Di sebelah selatan Iraq, kehidupan rakyat Iraq pada masa itu di dalam keadaan baik dan harmoni walaupun berdepan dengan sekatan PBB. Namun, setelah Iraq ditakluk, Amerika Syarikat memecah belahkan penduduk Iraq kepada suku kaum, bangsa dan mazhab untuk melaga-lagakan mereka. Dari sudut kaum dan bangsa, Iraq dipecahkan kepada Arab Kurdis dan Turkmen. Dari sudut mazhab pula, ia dipecahkan kepada Sunni dan Syiah. Di zaman Saddam Hussein, semua kaum dan bangsa disatukan justru menjadikan pengikut Sunni sebagai majoriti kerana lebih 90% bangsa Kurdis dan Turkmen adalah Sunni. Namun, setelah Iraq ditakluk, Amerika Syarikat memecah belahkan segmen ini sehingga menjadikan pengikut Syiah sebagai majoriti di Iraq dengan hanya mengambil kira bangsa Arab dan mengeluarkan bangsa Kurdis dan Turkmen. Maka jika kita lihat selepas penaklukan Iraq oleh Amerika Syarikat, berlaku perseteruan antara mazhab dan bangsa yang mengakibatkan ramai yang terkorban. Ia satu langkah yang bijak oleh Amerika Syarikat yang menyaksikan perbalahan sesama mazhab dan bangsa itu terus berlarutan. Dan dalam masa yang sama, Amerika Syarikat mengaut kekayaan bumi Iraq. Rejim Israel pula dalam masa yang sama menyusup masuk ke dalam Iraq untuk mengatur strategi menggunakan Iraq sebagai platform perluasan kuasa dan kawasan seperti mana yang tertera di dalam pelan The Greater Israel. Namun, mutakhir ini menunjukkan strategi tersebut memakan tuan apabila Iran dengan bijak mengambil peluang dan berjaya menguasai Iraq. Begitu juga perancangan Amerika Syarikat di Syria dengan menggunakan model yang sama seperti mana di Iraq, namun tidak menjadi. Kerajaan Iraq dan rakyatnya menghendaki Amerika Syarikat keluar dari negara mereka. Manakala di Syria, Amerika Syarikat telah hilang pengaruh dan dipinggirkan, malah dijangka akan keluar dari Syria dalam masa segera.